Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam YouTube Saka Saham. Alright. Hari ni apa cerita? Apa cerita kita kali ni? Abang ingat kali ni abang nak buat satu cerita berkenaan dengan intraday trader. Sebab abang tengok ramai yang berminat dalam intraday trader ni, terutama waktu-waktu kita dalam PKP ni, you all tak dapat nak keluar rumah, tak dapat bekerja, dan duduk rumah diam-diam, badan jadi besar, badan jadi gemuk, asyik makan minum kan. Sambil-sambil tu apa salahnya kalau kita buat trade saham. Kita cuba menambahkan pendapatan masing-masing dalam menambahkan rezeki masing-masing. Saham merupakan salah satu cara kita untuk menambah rezeki. Forex, no comment Forex, sebab Forex ni ramai yang ustaz-ustaz kita, terutama kita punya panel syariah bank negara pun mengatakan dia tak halal. Tapi terpulanglah pada masing-masing. Abang pun no comment lah. Walaupun abang tengok dalam FB ada yang berperang antara budak-budak saham dengan budak-budak Forex ni. Itu terpulang pada masing-masing. Cuma abang nak fokus kita punya pada saham je lah. So salah satu jenis trader adalah merupakan intraday trader. Apa dia intraday trader ni sebenarnya? Apa yang kita masukkan dengan intraday traders ni? Orang cakap intraday ni kan. Apa dia intraday trader ni? Simple dia, intraday trader ni ataupun intraday trading ni merupakan you beli saham dan jual saham dalam pada hari yang sama. Maksudnya kita beli hari Isnin, kita jual pun pada hari Isnin. You bukan jual pada hari Selasa. Itu maksudnya intraday. Hari tu beli, hari tu juga jual. Senang atau tak jadi intraday trader ni? Dia ada beberapa step yang kita boleh ikutilah sebenarnya untuk jadi intraday trader ni. Dia ada basic rule for intraday trading ni sebenarnya. Pertama dia, antara yang ini kita mungkin orang lain dia punya basic rule dia lain lah. Ini abang share apa yang abang faham lah, abang tahu pasal intraday trader ni. Okey, pertama sekali, timing the market. Apa maksud dia timing the market as a intraday ni? Maksud dia kat sini, setengah expert intraday trading ni, dia orang ni ada masa dia tau untuk kita membeli. Waktu bila kita nak membeli sebenarnya. Tapi ada advice mengatakan untuk kita sebagai intraday trader ni, kita jangan beli setengah jam selepas dia buka bursa tu dibuka. Maksudnya kat sini pukul 9 ke 9.30 itu bukan intraday trading punya, intraday trader punya untuk membeli saham dia orang. Sebab masa pukul 9 ke 9.30 ni, ia lebih kepada tak rasional punya tau. Ini cuma tak rasional punya manusia. Waktu tu ada yang tengah gila-gila membeli, ada tengah gila-gila menjual. So sebagai intraday trading ni, intraday trader ni, ada yang mengatakan pukul 9 ke 9.30 merupakan bukan the right time untuk kita masuk dan membeli counter-counter yang kita nak beli itulah. Ini terpulang pada masing-masing. Ada yang mengatakan 1 jam selepas bursa dibuka ataupun pasaran saham tu dibuka. Ada mengatakan setengah jam, ada mengatakan 1 jam. So kalau abang macam mana pula? Kalau abang dan student, kita tak peduli, kita tengok kita punya buy dan sell signal kita. Kalau buy signal abang masa tu pukul 9.1 minit tu lah abang masuk. Itu cara abang lah, untuk cara yang biasa orang buat untuk basic rule for intraday trading ni. Orang kata kita jangan beli setengah jam awal ataupun 1 jam ketika selepas pasaran itu, pasaran saham tu dibuka. Okey. Kemudian sebagai intraday trader ni, you mesti ada investment strategy ataupun trading strategy yang you pakai, yang you guna pakai untuk you trade. Apa strategi yang you guna pakai? Macam mana cara you determine untuk exit, untuk entry dan untuk exit? Itu you kena ada. Itu kita masing-masing punya cara. Tapi yang pentingnya you kena ada. Pertama you dah ada timing market tadi, timing untuk entry dia bila, timing the market. Lepas tu you kena ada pula you punya strategi, intraday strategi yang you guna pakai. Maksudnya di sini
you kena determine you punya entry dan you punya exit. Itu terpulang kepada teknik yang you all guna pakai, dan itu kena ada. Intraday ni bukan suka-suka you beli dan terus jual. Ingat, you beli 1 sen, 2 sen, you nak kata aku nak beli untung 2 sen pun jadilah. You ingat senang-senang ke you nak untung 2 sen? Kadang-kadang counter naik 2 sen tapi still tak boleh jual. So you kena ada determine bila you nak masuk dan bila you nak keluar dalam you punya trade. Apa cara you nak pakai, you punya strategi up to you. Dan jangan lupa, bila you ada exit dan ada entry, you kena tahu juga cut loss. Di mana you kena cut loss you. Sentiasa ingat dalam pasaran saham, kalau nak kekal lama dalam pasaran saham, kena berani buat cut loss. Kalau tak berani buat cut loss, you takkan lama dalam pasaran saham. Kalau tak percaya, you try. You try. Kenapa? Sebab you asyik nak tambah modal, tak berani nak cut loss. Harga beli daripada RM1 dah jatuh 20 sen pun you masih tak tambah modal sampai bila you nak tambah modal, kan? You kena biasakan, terutama kepada intraday trader, you kena biasakan berani buat cut loss. Berani buat cut loss. Okey, selepas tu you kena tahu bila you nak masuk sesuatu counter, you kena ada condition yang you perlu kena ada. Terutamanya you tadi dah ada you punya entry, exit strategies, cut loss strategies you, dan you kena tahu pula you punya counter yang you nak buy untuk as a trader, as a intraday trader ni, mostly you kena biasa dengan counter tersebut. Maksudnya kat sini, counter tersebut you dah biasa tengok, dah tahu macam mana ragam counter tersebut. Kan? Bila you dah tahu ragam counter tersebut, you dah tahu cara permainan counter tu. Jangan tiba-tiba ada satu counter yang baru naik dan you dah eager kan benda tu, you tak sempat nak study tak apa, you terus buy. Memang boleh you buy kalau you betul-betul faham dengan technical, cuma tak semua orang faham technical. Jadi you kena biasakan dengan counter yang you dah biasa melihatnya. So dengan itu senang lagi untuk you trade, dan senang lagi you follow you punya trading plan bila you dah biasa dengan sesuatu counter yang you lihat. Maksudnya kat sini you kena ada watch list you sendiri. Sebelum you nak jadi intraday trader, you adakan watch list you, tengok counter-counter tu. Maybe watch list you ada 10, 20 counter. Macam abang biasa melihat 30 counter, 40 counter. Itu normal bagi abang. Sebab abang bekerja, memang kerja abang monitor counter. So watch list ni you kena ada. Bila you ada watch list you, dan you ada counter-counter yang you memang every day you tengok dia dan you tahu ragam dia, lagi senang untuk you buat intraday trading sebenarnya. Okey, kepada newbies intraday trader, abang nasihatkan kita bermula dengan small amount terlebih dahulu. You jangan letak duit you selepuk berpuluh ribu dan you rasa you buat intraday trader, you kata alamak aku nak untung 1 sen, 2 sen, 3 sen, takkan tak boleh kan? Kalau sesenang tu nak boleh buat saham dengan 1 sen, 2 sen, 3 sen untuk untung, semua orang dah main saham bang. Semua orang main saham. Semua orang tak ada PKP pun orang dah tak heran dah. Semua orang main saham. Kalau senang lah you nak buat duit 1 sen, 2 sen, 3 sen dalam market. Nampak cerita memang senang. Counter naik apa? 2 sen naik. Hari-hari ada counter 2 sen naik apa? Tapi naik 2 sen tu, you boleh jual ke saham tu? Kan? Kadang-kadang you beli counter katalah counter tu 2 sen. Dia naik sampai 22 sen. Harga naik 2 sen jadi 22 sen. Tapi boleh tak you jual dekat 22 sen tu? Dengan itu, you kena belajar bagaimana untuk start dengan invest dulu dengan small amount, bukan big amount. Bila you dah confident dengan you punya trading plan, confident dengan you punya teknik, baru you start build up balik you punya capital tadi. Maybe you start you tambah capital you lebih besar lagi. Tapi untuk permulaan sebagai beginners intraday trader, jangan buat dengan amount yang besar. Takut nanti duit habis macam tu saja. Okey, macam tadi abang cakap, kalau you beli 20 sen, counter naik 2 sen, dan you as a intraday you nak main 2-3 sen saja,
Kadang-kadang you tetap tak boleh nak jual. Walaupun naik, counter naik tapi you tak boleh jual. You queue tak boleh nak done you punya queue sell you. Kenapa? Sebab you kena faham tau. You kena cari counter-counter ni yang liquidity dia cepat. Maksudnya kat sini, kadang-kadang you beli counter, you jadi intraday trader, you beli counter yang harga 3 sen, 4 sen, 5 sen, tapi volume counter tu ataupun outstanding share yang ada pada counter tersebut 6 billion. Maknanya you beli counter tadi katalah 10 sen, dan you beli, you kan new trader, newbie, you rasa 2 sen dah cukup lah, saya jual 2 sen cukup lah, you hentam sampai 100,000 ringgit, 1 juta lot kadang-kadang, dan you nak jual 1 sen, 2 sen naik pun, dia tak boleh nak jual juga bang. Sebab apa? Sebab you kena faham, yang counter you pilih tu, counter yang outstanding share dia banyak. Maknanya share dalam market dia maybe 4 billion, 6 billion, 7 billion. So you beli counter-counter macam ni, you nak jual kat queue sell tu pun, sell queue dia berjuta bang. You nak beli 10 sen, counter naik jadi 12 sen, kan? You parking sell dekat 12 sen, tapi you orang ke 40 juta. Kuantiti yang you parking tadi tu, kuantiti you dekat 40 juta. You just imagine, dia nak makan 40 juta kat queue kat seller tu. Kalau dia boleh makan semua tu, Alhamdulillah lah. Kalau tak, dia cakap counter naik, tapi tak boleh nak jual lagi. Sebab apa? Sebab pemilihan counter tu tak betul. Setengah-setengah trader ni, intraday trader terutamanya, dia nak beli counter yang harga murah. Sebenarnya ni satu kesilapan besar kepada intraday trading. Terutama intraday player, you nak beli satu counter yang murah tapi tak ada momentum untuk apa? Kan? You rasa you beli counter 10 sen, 5 sen, you dapat kuantiti yang besar, dan naik 1 sen, 2 sen, aku untung besar. Masalahnya naik 1 sen, 2 sen, tak boleh nak jual. Pemilihan counter tu salah. Kalau abang kata intraday trading, bang, telekom pun you boleh buat intraday, tenaga pun you boleh buat intraday. Walaupun harga mahal, kan, tapi kesenangan liquidity dia untuk you jual mudah sebenarnya. Cuma you kena faham benda-benda macam ni, you kena belajar lagi, cari ilmu dia, counter-counter dia, macam mana nak filter counter intraday ni. Kena ingat, sebagai intraday trading, bukan counter murah yang you nak. You pergi parking dekat buy queue, counter tengah jatuh, you kata aku nak counter ni dah jatuh, aku nak murah-murah. Counter tengah jatuh memang tengah jatuh lah bro. Yang you beli counter tengah jatuh, nak buat apa intraday trader? Kita nak counter yang tengah ada momentum. Kalau abang untuk intraday, very simple, abang punya filter, abang akan tengok top gainers, top gainer dia, bukannya top apa tu, dia punya top quantity ke apa benda. Abang tak tengok kat situ, abang akan tengok kepada top gainers. Kita cari yang counter baru naik 3-4 sen tapi tengah ada momentum, memang tengah gain dia punya game dekat situ. So itu antara filter yang abang lah. Kalau sesimpel tu abang punya filter je. So pada yang nak cari macam mana nak cari, nak research ataupun nak cari counter-counter intraday trading ni, maybe you boleh baca dalam Google ataupun cari buku-buku dia, ataupun cari guru bagaimana untuk mencari counter-counter yang sesuai untuk dijadikan sebagai intraday trading ni. Okey, sebagai intraday trading pula, you kena ingat, you trade hari ni dan jual hari ni. Trade hari ni dan jual hari ni. Maknanya you punya counter ni, you tak bawa untuk sampai besok. You gain ke, you loss ke, hari ni juga game you. Itu the real intraday trader. Sebagai intraday trader, itu the real intraday trader. You jual lagi, you beli hari ni dan you jual juga hari ni. You tak bawa you punya counter sampai ke besok. You beli hari Senin, you tak bawa sampai ke Selasa. Sebenarnya sebagai intraday trader ni, dalam bentuk brokerage pula, you akan dapat brokerage yang lagi murah tau. Tak silap abang, ada counter, ada yang bagi sampai 0.1 ataupun 0.15 as a intraday trader ni. Dia punya brokerage lagi murah kalau kita compare pada yang beli hari ni ataupun dia jual esok lusa. So you beli hari ni, you jual hari ni,
brokerage you lagi murah sebenar-benarnya. So the real trader, intraday trader, dia tak bawa counter sehingga besok. So you open your punya buy and close juga pada hari yang sama, dan you sell juga pada hari yang sama. Okey, lagi satu faktor sebagai intraday trader ni. Sebelum tu nak cakap lah, ini baju channelist ni. Ni logo logo kita as a channelist lah. Channelist ni nama pada semua student kita yang dah belajar teknik channel dan contrarian, dan diorang ni kita certified as a channelist lah. Kita panggil dia channelist, orang yang mengamalkan teknik channel. Okey, teknik channel ni pun dah satu benda yang bagus untuk kita perkatakan sebenarnya. Itu nanti kita cerita lain. Okey, kita sambung balik kepada intraday trader kita ni, basic rule yang kita perlu ada sebagai intraday trader ni. Okey, selepas kita tahu macam mana nak pilih counter tadi, okey, you kena faham, intraday trader ni tak sesuai untuk orang yang tiada masa untuk melihat chart dan tiada masa untuk melihat pasaran saham. Maksudnya di sini, kalau you orang yang bekerja pagi balik petang, you tak sesuai untuk intraday. Yang sesuai untuk intraday ni adalah orang-orang yang jenis memang menghadap PC, menghadap bursa tu. Terutama pada PKP ni, okey, you all memang pagi buka, you tak kerja kan. Kita pagi buka sampailah ke petang untuk kita boleh menghadap counter-counter. Pada yang tak boleh menghadap counter, intraday memang sangat-sangat tak sesuai pada mereka. Sebab game kita sangat laju. Kita boleh beli dan jual dalam 2-3 minit, 5-6 minit, setengah jam. Itu intraday punya game. So, untuk orang yang tak ada masa untuk spend time dia untuk melihat bursa, jangan main intraday trader. Jangan jadi intraday trader. Memang tak sesuai. Intraday trader ni lebih kepada full time trader ataupun mereka yang memiliki masa untuk melihat pasaran saham. Okey, macam mana pula kita nak buat profit dalam intraday trading ni? Kita nak buat intraday trading ni. So, sebagai intraday trader, you sebelum masuk sesuatu counter, you mesti faham kenapa you beli counter tersebut. You kena tahu risk dan reward ratio untuk sesuatu counter yang you buy. So, bila you dah tahu dah risk and reward ratio dia, baru you enter counter tu. Kalau you punya risk lebih besar daripada reward yang you akan dapat, you tak akan masuk counter tu. Dan kalau you punya reward lebih besar daripada risk, then baru you enter the counter. You buy the counter tersebut. Dalam intraday trader, kita tak ada tak risau tau sama ada harga tu dah breakout, harga tu tengah high, kita tak ada jadi masalah bagi kita. Sebab kita tengah intraday trader ni lebih kepada momentum trader, momentum strategy. So you buy atas sebab momentum counter tersebut. So terpulang pada you, kada orang nak main 2-3 sen, dia nak profit 2-3-4 sen, terpulang pada masing-masing. Itu cara teknik you pakai. Tapi sebagai intraday trader, you kena faham kenapa you buy, you kena tahu risk dan reward ratio you sebelum you enter the counter. So intraday trader ni juga, you punya mind, you punya disiplin, you punya SOP kena betul-betul ikut bang. Kalau mind tak kuat, jangan jadi intraday trader. Kalau tak reti nak ikut SOP, tak ada disiplin dalam trade, jangan berangan nak jadi intraday trader. Sebab benda ni high risk, high reward, kadang-kadang langsung tak ada reward. So you kena tahu, as a intraday trader, you kena ada betul-betul SOP yang you follow pakai. You punya standard of procedure, kenapa you beli counter, kat mana you nak cut loss, kat mana you nak enter you punya entry, kat mana you nak exit you punya counter. Then you kena tahu you punya mind, kena strong mind. Kalau keadaan you tak sesuai, you punya mind tengah bercelaru, tengah tak sihat, tengah bergaduh laki bini, tengah bergaduh dengan anak, tengah bergaduh dengan power makwa, jangan jadi intraday. Jangan trade waktu itu. Nak trade sebagai intraday trader, mind you kena betul-betul fokus kepada saham. So itu antara basic rule lah yang ada, yang abang boleh sharing lah. Mungkin banyak lagi basic rule sebagai intraday trader.
Cuma itu antara basic-basic yang abang define untuk kita jadi intraday trader. Sama ada kita berjaya atau tak, kita kena sentiasa praktis. Sentiasa praktis, buat documented ataupun buat report. You kena salin you punya gain berapa, loss berapa, kat mana you entry. Sentiasa melihat kembali kepada kelemahan-kelemahan entry kita, melihat kembali kepada kekuatan-kekuatan entry kita. Dan jangan lupa setiap rezeki yang Allah bagi, kita bersyukur. Sedikit ke, banyak ke, setiap rezeki itu adalah dari pemberian Allah. Kita kena sentiasa bersyukur. So, selamat menjadi intraday trader. Kalau ada apa-apa soalan, you all boleh tanya abang selepas ni dalam YouTube ni pun. You boleh tanya soalan. Cuma satu lagi, abang, kita minta lah you all dapat like, share, dan pada yang belum subscribe YouTube Saka Saham, ringan-ringankan tangan tu, klik ringan-ringankan tangan tu, klik dalam untuk kita subscribe Saka Saham ni, supaya memberi abang motivasi lebih untuk kita sharing benda-benda yang lain pula, untuk ilmu-ilmu yang lain. Dan kita jumpa lagi lepas ni dalam Saka Saham. Selamat bersaham. Ingat, semua benda adalah datang daripada dengan keizinan Allah. So, kita hanya usaha, doa dan tawakal pada setiap benda yang kita sedang lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.